It feels like I'm skydiving when I text you. Rose petals on the floor outside your bedroom. Sunshine whenever you smile. Hello guys, welcome back to my channel. So, untuk video kali ini saya akan terangkan 5 ajaran sesat yang menyebabkan kematian yang banyak. Kebanyakan pemimpin dalam senarai ini mempunyai nilai karisma yang begitu tinggi dan mereka sanggup melakukan apa saja. Pengikut mereka juga sanggup berkorbankan masa, tenaga dan pelbagai lagi untuk menyokong pengikut mereka. Yang pertama adalah keluarga Burari. Pada tahun 2018, keluarga ini membunuh diri, iaitu menggantungkan diri mereka sebelah menjebelah. Mereka terdiri daripada lingkungan umur 15 hingga 77 tahun. Jiran mereka begitu terkejut kerana keluarga ini merupakan keluarga yang begitu bahagia dan tidak mempunyai sebarang masalah dalam keluarga mereka. Polis mengatakan bahawa ini merupakan perbuatan jenayah, tetapi 11 orang jenayah telah mengatakan bahawa keluarga ini membunuh diri untuk menyelamatkan roh mereka. Polis juga mendapati salah seorang daripada keluarga mereka tahu seni Reiki Jepun, iaitu menyembuhkan tenaga dalam. Ajaran sesat yang kedua adalah Friend of the True Church. Ajaran sesat ini ditubuhkan pada tahun 1986 di wilayah Okayama, Jepun. Polis telah berjumpa 7 mayat berhampiran 500 meter dari tempat ajaran sesat tersebut, dan polis sahkan bahawa kes ini merupakan kes bunuh diri kerana mereka menjumpa tin gas beracun berhampiran dengan mayat tersebut. Polis berkata bahawa mereka membunuh diri kerana mereka mahu mati syahid. Polis menjumpa nota yang mengatakan mereka mati bukan secara dipaksa. Ajaran sesat yang ketiga ialah Heaven's Gate. Heaven's Gate ni diasaskan oleh Marshall Applewhite dan beliau berkata bahawa bumi ini ialah kita semula. Apabila Comet Halbop berlaku pada 1 April 1997, ini merupakan peluang terbaik mereka untuk meninggalkan bumi dan roh mereka akan diselamatkan oleh makhluk asing. Pada 26 Mac, seramai 39 orang ahli telah mati di San Diego, California. Kesemua mereka berpakaian berwarna hitam dan mereka seolah-olah mati seperti tidur kerana mereka semua minum racun. Di dalam semua poket mayat tersebut terdapat RM5.75 secara tepat. Pada Julai 2007, sebuah keluarga di Bangladesh telah bunuh diri. Mereka melompat ke hadapan kereta api yang begitu laju dan kesemua 9 orang ahli keluarga tersebut telah meninggal dunia. Mereka berumur dari antara 9 tahun hingga 65 tahun. Ketika polis memeriksa rumah mangsa tersebut, mereka telah menjumpa 9 nota dan juga 9 keranda serta 9 kubur yang telah siap digali. Mereka terlalu tafsuk dengan ketua keluarga mereka, iaitu Abdul Adam, kerana Abdul Adam menyuruh mereka bahawa apabila mereka meninggal, mereka perlu tanam mayat mereka di belakang rumah mereka. Ahli keluarga ini tidak percaya kepada mana-mana agama dan mereka percaya bahawa Adam dan juga Hawa mempunyai hubungan yang terus kepada Tuhan. Yang kelima adalah The Order of the Solar Temple. Ajaran sesat ini ditubuhkan oleh Joseph DiMambro dan ajaran sesat ini ditubuhkan di Gavena, Switzerland pada tahun 1980. Joseph percaya bahawa dunia akan berakhir pada tahun 1980-an dan ini menyebabkan berlaku banyak kematian. Pada tahun 1994 hingga 1997, seramai 74 orang telah membunuhkan diri kerana mereka percaya bahawa kiamat akan berlaku tidak lama lagi. Thank you very much guys for watching. Sekiranya korang tonton video ini sampai ke penghujungnya, jangan lupa bagi video
like, subscribe dan juga kalau boleh share video ni dekat Facebook, Instagram atau mana-mana platform social media. So, sedikit message daripada saya, sekiranya orang-orang yang menyertai pertubuhan dan juga semua ajaran-ajaran sesat ni, mereka kurang didikan agama dan mereka kurang pengayatan agama. So, video ini hanya untuk sekadar hiburan. Jangan korang terlalu tabsuk dengan ajaran-ajaran sesat ini. Dan thank you very much for watching. Nanti kalau video ni dapat dalam 20 like, saya akan buat video ni part 2. Sebab ada banyak lagi ajaran sesat yang nak saya kongsikan kepada korang semua. And that's only. Thank you very much for watching. Bye.